Dalam mencapai kualiti dalam pengajaran, sumbangan guru-guru hendaklah dihargai dan perkembangan profesional mereka yang berterusan hendaklah diberikan keutamaan. Sebagai guru dan penyelidik, mereka hendaklah bekerjasama dalam menangani penyelesaian kepada masalah yang berbangkit. Melalui kerjasama ini adalah dipercayai penyelesaian satu masalah merupakan bentuk perkembangan guru-guru yang sangat berkesan. Perkara tersebut dijelaskan oleh Menteri Pendidikan Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Sri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar semasa melancarkan persidangan antarabangsa mengenai pendidikan kali ke-16 pagi tadi. As teachers complete the cycles of design, trialing and reflection, and if necessary, redesigning for further cycles, teachers can improve their understanding of the teaching and learning process, refining and consolidating their professional skills. In this way, teachers benefit as they develop as professionals, and students benefit from effective teaching and enhanced learning. I think you all agree that this is a win-win situation. Persidangan tahun ini membawa tema Design Research in Education, Empowering Teachers, Learners and Researchers. Persidangan menarik lebih 200 peserta dari 20 buah negara, manakala 290 peserta dari 7 buah negara termasuk Brazil dan Botswana menghadiri persidangan yang bermula hari ini sehingga 26 hari bulan ini. Majlis berlangsung di Dewan Chancellor Universiti Brunei Darussalam.